itu mie ya? Mie kuning, mie goreng, kecap goreng. Kecap. Nah, apa itu? Nasi kerabu ayam, nasi kerabu daging. Ayam? Ayam daging. Ayam. Ayam berapa? Yang satu. Yang satu itu. Okay. Wah. Oh, lah, spicy. Ya, kakak. Berapa? 9. 9. Okay, thank you. I will go buy something there. Beli tayo jus. Nah, ini siya eh. Wala ng tao. Umayos ka ah. Berapa itu? Ringgit. Cuma? 10 lah. Harganya 10 ringgit. 10? RM 10. Banyak. Satu. Satu. Daging ayam. Oh ayam. Itu saya tahu rom apa. Roti.